DPT juga sentiasa proaktif dalam mencari kaedah yang terbaik bagi menangani masalah anjing liar atau terbiar di dalam kawasan pentadbiran masing-masing. Mengambil contoh di MPJB, antara inisiatif yang dilaksanakan adalah seperti berikut. Pertama ialah dog adaptation dengan izin. Melalui program dog adaptation ini, anjing-anjing liar yang ditangkap akan diambil oleh NGO yang berminat untuk dirawat dan dipelihara.